pengantin baru. Wahai Muhammad Syamim bin Johari, Saya aku nikahkan dikau dengan anakku Rabiatul Adawiyah binti Nazri dengan mas kahwin RM100 tunai. Aku terima nikah Rabiatul Adawiyah binti Nazri dengan mas kahwin sebanyak RM100 tunai. Abang doakan semua anak-anak Abah supaya bahagia hingga ke jannah. Pengantin baru untuk kakak dan adik dan semua yang dah berpengantin. Kami nak cepat dapat cucu lagi. Untuk anak-anak yang dah berkahwin tu, janganlah pula bila dah ada pasangan masing-masing tak ingat kat umi dan apa. Bila nanti saatnya telah tiba, ku ingin kau menjadi istriku, berjalan bersamamu dalam terik dan hujan, berlarian ke sana kemari dan tertawa. Namun bila saat berpisah telah tiba, izinkan ku menjaga diri. Kami semua mengucapkan selamat pengantin baru untuk Rabiatul dan pasangannya Syamil. Semoga kekal bahagia hingga ke jannah. Semoga Adawiyah jadi isteri yang baik, yang solehah dan jangan nakal-nakal.